Kepisanangan Tabid Malaysia Madani Miampai Kodoho Emily Maria Repin ni habar edusun sada ponditi tadau kolimo kepodom siam tulan konom 2020 podomonom. Namaan ulu doot gabungan rakyat Sabah GRS it jenterapati ito insanan koyanan parlimen untuk meneguang pemilihan Tagayot Tabontol. Onom menonarikohon zon pinilih sebagai meneguang dot koyanan diol. Menarikohon GRS Datuk Seri Panglima Haji Jinor Minaboros yang sendiri minaboyon di zon Koiso, Kampai Nokudat, Kota Blud, Tuaran Kota Kinabalu. Damot 5 zon kawaguman irikohono di Presiden Memeruan Parti Komponen GRS. Zon 2 man irikohono di Datuk Seri Panglima Masidih Manjun. Zon 3 Tan Sri Anifa Aman. Zon 4 Datuk Seri Panglima Dr. Joakim Gunsalam. Zon 5 Datuk Chin Supin. Tan Sri Liu Yunfa. Zon 6. Tujuannya ialah untuk melaksanakan naziran ataupun maklumat laporan persiapan bahagian-bahagian mengikut zon. Minaboros sa Hukumah Kapahabaran katalib minirikohon dit mitingan Majlis Tertinggi id Kota Kinabalu. Mulong pia timpu Parlimen Pikikiro Olimpupuson id Pompod Tahun Tabontol. GRS sumadia memonsoi kepersediaan kepegulung untuk menantu jenterapati sumadia kopio. Untuk PRU timpu Tabontol GRS kiangkap. Papirikau tulun mobi id atainsanan dono pada 5 Parlimen Kampai no id Labuan. Naboros na gidi Datu Hajiji, pio pakatan politik apatut tilambusan, man pagiroto montok manantu kotoranongan perintah, hal kebruan pogun, anu man potilambuso. Gabungan Rakyat Sabah GRS minangakun kinaswangon di Kaisaan Kinabalu Progresif Bersatu APKO sebagai Purwaguh gabungan di Legkogiret Dino Ino. Hal dilo pinapelembus di menarikon GRS Datuk Seri Panglima Haji Jinor Soiran Pupusan menarikon dit mitingan Majlis Tertinggi GRS idlongkon Convention Sempembangunan Sabah SICC Kota Kinabalu. Tumanu di Datuk Seri Hajiji kinaswangon do APKO pikikira memeruhang pakagu kinagarasan GRS montok minggiso menamong magikion Sabah ang papagirot perintah pogun dit Haromantad. Dengan penerimaan ini, ianya sejajar dengan perjuangan GRS sendiri, yaitu Sabah United, Sabah First, dan untuk memberi kekuatan kepada parti-parti gabungan tempatan ini. Dan kita mau mewujudkan kestabilan kerajaan di peringkat negeri yang sedia ada. Minanahak kami karait Harodoti, katanudan mantad Pati Suai untuk timpu Tabontol. Yaw penagiboyan Mantiri Minaboros ay sopo pangapalayan wagu na terima daw. Nga GRS kasasay pengukab kumaninggisaman montok papagirot gabungan dilo. APKO pinatamad minangapalay katanudan. GRS untuk koduna padam siam tulan kelima na katalib dit pinatahak di Presiden daw Datu Iwan Benedict. Kinusangan APKO pinapasili GRS Benediti kiharo anam pati komponen suaiko pati gagasan rakyat Sabah PGRS, Parti Bersatu Sabah PBS, Parti Liberal Demokratik LDP, Parti Harapan Rakyat Sabah PHRS, Parti Cinta Sabah PCS. Watas sipitang kikomilaan o silidhab ekonomi wagu pogun. Komilaan dilo sinakodong mayad kinasumpakon daw sebagai duawayaan sumuang kopagulu mantad Sarawak Brunei ningko katonto sikap di projek Taman Perindustrian Tumau ges sipitang Sogip. Tiri perintah no kayanan ang kawalayan Sabah Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif minaboros ning kokoton dilo manahak kasiwatan kumat Majlis Watas Sipitang montok papaing kawas hasil kononuan ang papasarok kaparagatan ekonomi no kayanon. So eko ilo katindapawon lobby donopod na ribu kukumaraja id kayanon Sogip ontok timpu Tabontol papaharo kapagyanuan takawas kumat kasusukupan, montok tulun kinumuan, pemadagangan am katerinaan, idawatas dilo. Naruban niya RTM, kopyondat ababayan jelajah aspirasi, Kementerian Perintah no kayanon, kawalayan id sipitang.
Naboros na gidi Dato' Arifin, perintah papasadia, kususukupan ang pasarili kondusif, montok manakadong kusunyan pengupuan, ang keberuanan ekonomi, id watas dilo. Damot dilo puru parliman sipitang, Dato' Matbali Musa Kikalansanan, piso kodungan ogirot id piolitan perintah pisompuruan ang pogun, anu man potilombuso. Montok papasikap keberuanan ang papaing kawas, koterenangan magigyon na kayanon. Ida babayan dilo, onam puru majlis watas sipitang, nakanu pemilihan. Kaisaan Pemogompian Paliatif Kota Kinabalu PCAKK tumilombus minggiso monimung kausinan montok kausinan ketorinaan pengobatan. Pinorigot ino penginjuran ababayaan tunggungan sosial koprat di Pinaharo Ilongkod Convention Sempemogunan Sabah untuk kepadam siam tulan ko siam 2020. The fund that we get, we use it for home care services, daycare services. Also, for not only cancer patient, but all kind of incurable diseases such as Alzheimer disease, Parkinson disease, cardiology, nephrology, geriatric, and all this. And we also need this fund to train our volunteers so that they can take care of our patients. Naruban niya kapabaran sa ranako pupus minangay tambulo itapantang di malahingan tagaya pogun tunmo sa aman id istana Seri Kinabalu. Damot dilo mananumpuan kaisan PCAKK mengtan minaboros kaisan minaningkanan pemuhuan kausinan 300,000 ringgit maya penganjuran ababayan makan tutuong. Kausinan dilo mantok penguludan kaisan dit mamaguno pagkikiro 600,000 ringgit sa taon, kampay na pambarayan kaji doktor, nos Kukumaraja penguludan. College Tingkatan 6 tawaw na kasurat wakon mantad toluh longkod Tingkatan 6 bobos osonong nayatan kabansaan tumanod kinotuson STPM 2025. Damot SMK kinabutan nakanud kemengakunan nayatan kabansaan untuk kategori mod 2 o mod 3 ponog ititungkap kinalantayon ning kokoton bobos osonong. Tupisar belajaran watas tawaw mat Norsima minaboros ning kokoton dilo papakito kinalantayon tumilombus institusi tingkatan 6 id nayatan kabansaan. Minaboros yaw dilo kapiyondot ababayan kapatakan slip kinautusan STPM 2025 College tingkatan 6 tawaw. Ida ponisan dilo hapada maturo susumikul College tingkatan 6 Pra-University Tawau nakano purata nilai grade keseluruhan PNGK 4.0. Mantad 403 susumikul dit meningirikaw penisan 402 nakanud sijil STPM. Saya perlu belajar 4 subjek dengan 4 yang perlu dilalui ulangan seterusnya dan exam semester 2 dan ulangan itu ya sangat sukar lah sebab masanya sangat singkat dan padat. Saya hanya target 3.5 ke atas saja tetapi rezeki Allah. Saya jaga hubungan dengan Allah dulu dan saya jaga hubungan dengan manusia. Jangan tinggal solat, struggle, memang wajib struggle. Tidak ada yang namanya belajar senang-senang. Kita kena belajar dengan susah. Tapi ada namanya work smart. Itu kena cari sendiri cara work smart tu. Saya hanya concernkan dia, utamakan Allah, baru buat pelajaran. Lepas itu orang tua ni mendukung saya lah apa yang anak buat. Saya hanya bagi pesan utamakan Allah. Kami dari keluarga B40, jadi ini memotivasikan kami untuk belajar bersungguh-sungguh. Lembaga Spos Sabah mengguna sistem digital untuk mensingubas pengeludan ditki integriti. Kementerian Keburuan Kemulakan Kemogoton Spot Om Ekonomi Kreatif Datuk Nizam Abu Bakar Titingan Minaboros lang diloki guna montok menantud keburuan spot ketilombus man pengkawaso. Mementingkan tata kelola dan juga integriti dalam apa juga pengurusan supaya semuanya berada dalam keadaan yang teratur dan mengikut peraturan-peraturan yang telah ditetapkan. Begitu juga kita meminta mereka supaya mengaplikasikan teknologi digital
Berusia usara nak pupus pinapahimagon dit ababayan kapatahakan watika angkat sumpa puru lembaga sport Sabah id kota Kinabalu. Soy memarati dit mandat hontolan organisasi puru lembaga apatut nagi memusuh ketundunan kukumaraja. Manantu atlet tulun ginemuan kanu kesusukupan sport dit atingalig bobos senong. Minoboros nagi ida tu nizam puru lembaga apatut meningkanan kumadit 5 hal kepagulo kampay na mamarati mandat hontolon tata kelola integriti kesikapan timpu digital pengludan kukumaraja senong kepurimanan ketingaligan memaguno. Hopada matulu puru lembaga sport Sabah nakano watikah pemilihan montok sesi 2000 pada menom gisom 2000 pada mesiam. Penuridangan kompleks spot kunak ki kalansanan anu kogirot i palan Malaysia kumapodom tolu. Kinenan projek noila ano karaja dokumentasi miampad agensi samok noman otuso. Penghub Menteri Keburunan Kemulakan Kemagotan Sport Ekonomi Kreatif Datuk Seri Dr. Anil Sandu Minoboros kina sumpakon watas kunak id pialitan pipiro watas id rahat kesilahon. Papasili kunak minat asili longkod keburunan sport. Kita sudah ada black and white bersama Gatri dan juga saya telah berbincang dengan pejabat daerah dan setakat hari ini surat menyurat sudah di peringkat KBSK, Datuk SUT yang sendiri C dan telah diantar kepada Jabatan Tanah. Saya haraplah apa yang diminta daripada Jabatan Tanah valuation report tu I will get it fast. Ia pun lagi adun kunak menaboros dilo sarana kopupus pinapahimagon pengukaban pialan olahraga MSSD kunak kumo 4.2 id kompleks sport Tawau. Hapadam 5 sikul asiriba telu sikul lintanga tinumanud da pialan dilo. Ingka kana kabar Edusun sedapon ditipon sikau mantadoho Emily Maria Roipin. Salam Malaysia Madani. Kagayat di tiging nawa